I talk a lot of shit when I'm drinking, baby. I'm known to go a little too fast. Don't mind all my friends, I know they're all crazy. Hi guys, selamat kembali ke channel saya. Hari ini kita akan belajar cara untuk masak telur dadar yang gemuk. Bahan-bahannya simple saja. Pecahkan telur. Setelah pecahkan telur, masukkan bawang putih kat situ. Dan masukkan serbuk perasa, ini pun penting juga. Dan masukkan sedikit garam. Bukannya. Apa masih? Sikit saja. Pukul telur sampai bubuh. Buka kulit dan tambah minyak. Jadi untuk masak telur ni, minyak memang kena banyak. Jadi guys, sebelum masukkan telur, pastikan minyak betul-betul panas. Goreng bawang dulu sampai layu, saya masak lah. Ini akan bagi telur tu manis. Okey, so bila kita dah tengok bawang tu dah mula masak, baru kita masukkan telur yang kita pukul lebat tadi. Untuk bagi dalam telur tu rasa empuk, basah macam tu kan. So mana-mana bahagian yang masak ni, kita tolak ke tengah. Saya dan kalau yang telur tak masak tu semua keluar lah. Tak ada sebab yang tak masak tu dah tentu marah kan. Okay guys, kesilapan kebanyakan orang-orang bujang masak telur dadar. So dia pandang rendah kat telur dadar ni, dia nak cepat. So kalau anda tengok api yang saya pakai sangat minimum. Tujuan dia supaya bawah dia tak hangus sebelum atas ni masak. Okay guys, sebelum kita terbalikkan telur ni, check dulu supaya tak ada bahagian telur yang melekat. Supaya telur tu bila dah keluar, cantik lah muka dia macam sajat. Okay guys, untuk elakkan telur kita ni pecah masa kita terbalikkan, boleh gunakan tips macam ni. Letakkan pinggan, kemudian confidence, terbalikkan. See my level telur ni. Okay, and then masukkan semula ke dalam. Yes. Untuk masakkan bahagian yang atas tadi. So kalau korang boleh tengok, telur ni dah start kembang kat sini. Maksudnya apa? Maksudnya dalam ni adalah gebu-gebas ya. Bukannya yang lepek, melepek, muka macam tak siap. Okay guys, so boleh dihidangkan telurnya. Terima kasih sebab menonton video saya. Jangan lupa klik button like dan subscribe. Jumpa lagi di episod akan datang. Bye!